Apophis left, 准备. Slayer right. Hey, get ready. You must support ready at once at the edge. Fire top, rain bottom. Now rest left, empty tree, now bottom. Oh, satu kali. Manchester left, H1 right. Baik lah Jis. Masih menang, power. Dia main chaser jumpa kau ni. Apophis left, rain right. Fight at the center of Shredder. Wah, good. Yes lah. Wah, rain lah. Empty tree right. Manchester now left. Baik lah, Jis. Belum, dia punya Jis. Dia punya Jis. Walah ni, walah ni. Kau punya. Some effect, sound effect. Quick. Menu. Go. Still can fight. Hey, still can fight. Pull him back to the platform. Lorong ni. Oh, yang pay he hit lah, pay tau lah. Bola lah. Yang top ni press. Oi se, dia siang. Oi se. Eh, dia tengah Lorong siang. Lorong siang. Lagi. Rain bottom, empty tree top. Belum tahu je sini ni, aku tengok buka. Tapi dia buka cantik. Tengok nebuskan ni. Dia ikut. Dia ikut. Nak nebuskan bagi. Mak nebuskan. Barang ni. Boy, stop. Nebuskan. You're talking or talking? They are negotiating. Either your arm break. Belum orang mengira. One arm break or one leg break. Right. It is strong. It's not. But this one like China FS. Yeah lah. We go drink coffee first and come ah. Aziz dia. No. If you want win, I respect you ah, man. 5, 6. Respect owner. See. Alamak, respect lu lah, owner. Ah, well, fight lah, brother. Legendary, fight lah. Dream ni, ha? Dream ni, ha? Dream ni, ha?